Again, again. Cuk je nak. Mak aja pak. Iya. Hah? Iya. Mandi. Again, again.
干嘛干将？喂，是我啦，喂，阿瑞，干你娘啦！是我啦，别啦，别治疗安将都干恁。ya biar nak lanjang masuk kanin kuai nak lah situ anjing tu bocor lu pacar kau kuai kasar dia tatu kasar dia tatu Gasar itu tu. Gasar itu tu. Padahal cina kat tiga tu orang ada tina, ini kue. Ini agak licik ni orang. Gasar itu tu. Kita yang sedang ujian. Hah? Sedang ujian. Kamu kau tak? Kau tak? Kau tak? Kau tak? Kau tak? Kau Gasak kue taruh. Gasak kue ek. Ek. Atentio!
taruy. Taruy. Taruy, taruy, taruy. Taruy, taruy. Tidak, tidak, tidak. Tidak, tidak, tidak.